Biung kata ramai, buat. Wah. Tukar tu pasal ram. Biar ni. Aku pun ayuh lah. Aku pun ayuh. Sana mandai.
Sabuni. Kita lari macam, kau main apa ni? Hai. Halo, ni lelak. Jalan. Kamera mana tu di? Kamera mana? Mungkin saya tip jalan tani. Nee. Jangan macam pasi pasi macam tu. Kamera mana? Kamera mana?
ये बनाओ ये बाहर दूध ये बना अच्छा अच्छा गनाउँछ गरे हजुर गनाउँछ भन्नु भयो कि भन्नु भयो गनाउँछ गनाउनु त चाउ चाउ ha
성으로 먹을 것 같은데 잘 어울리겠다. 따로 여비우자고 뭐라래? 아이고 언니야 따로 여비우자고 따로 여비우자고 따로 여비우자고 따로 여비우자고 따로 여비우자고 왜? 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 따로 여비우자고 따로 여비우자고 Oh, apa? Tak.
Sao đâu? Ừ, ô. Chị nát ta. Ô. Chị nát. Ô. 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 Ô.